Assalamualaikum dan salam sejahtera. Semasa tujuh malam bersama saya Ismail Adnan. Peguam bukan Islam tidak boleh beramal sebagai peguam syari'i di Mahkamah Syariah. Itu keputusan panel lima hakim Mahkamah Persekutuan melalui majoriti 3-2 selepas membenarkan rayuan Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAIP. Keputusan itu mengetepikan keputusan Mahkamah Rayuan pada 21 Jun 2013 yang mendapati MAIP bertindak di luar bidang kuasa apabila enggan memproses permohonan seorang peguam bukan Islam, Victoria Jasali Martin, untuk beramal sebagai peguam syari'i. Di Mahkamah Persekutuan Putrajaya, bekas pengerusi MARA Incorporated Sendirian Berhad merupakan antara tiga individu yang direman tujuh hari bermula hari ini bagi membantu siasatan kes berkaitan pembelian hartanah aset Dudley International House di Melbourne, Australia. Magistrate Nick Asfahani Tasnim Wan Abdul Rahman mengeluarkan perintah reman itu sehingga 30 Mac ini selepas mereka dibawa ke Mahkamah Magistrate Putrajaya. Dua serpihan yang ditemui di Mozambik hampir pasti dari MH370, pesawat Malaysia Airlines MAS yang hilang dua tahun lalu. Keputusan analisis kumpulan pakar teknikal di Australia itu diumumkan Menteri Infrastruktur dan Pengangkutan Australia, Darren Chester, dalam satu kenyataan. Serpihan yang dijumpai di perairan Timur Afrika itu konsisten dengan model contoh dikeluarkan agensi Sains Australia. Dalam pada itu, Malaysia akan menghantar pasukan penyiasat ke Afrika Selatan secepat mungkin selepas mendapat kebenaran daripada pihak berkuasa negara itu. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai berkata, serpihan tersebut dipercayai mengikut arus dan terdampar di persisiran pantai Afrika, sama seperti penemuan satu serpihan pesawat yang kemudiannya disahkan sebagai Flapron MH370 di Kepulauan Reunion pada tahun lalu. Dua belas wanita warga asing dipercayai mangsa pemerdagangan manusia diselamatkan dalam serbuan imigresen di sebuah pusat hiburan di Jalan Siang Tik, Georgetown, Pulau Pinang. Tujuh wanita warga China dan lima dari Vietnam itu dipercayai dijadikan hamba seks kepada pelanggan pusat hiburan berkenaan yang dilengkapi kamera litar tertutup. Dalam pada itu, Malaysia menyuarakan komitmen untuk membanteras jenayah pemerdagangan manusia dan akan memberi saranan kepada negara terlibat bagi mengatasi masalah berkenaan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, negara anggota ASEAN menerusi deklarasi Bali buat pertama kalinya sepakat menggesa negara sumber mengambil tanggungjawab menerima semula rakyat mereka yang tidak mendapat pengiktirafan antarabangsa sebagai pelarian. Seorang mangsa keracunan makanan di Siputih, Batu Gajah, Perak pada 4 Mac lalu meninggal dunia di unit rawatan rapi ICU Hospital Raja Permaisuri Bainon, Ipoh malam tadi. Mangsa Hawa Buyong, 46 tahun, meninggal dunia akibat kegagalan fungsi otak selepas tidak sedarkan diri dan kritikal selama 20 hari. Dalam kejadian 4 Mac lalu, kira-kira 102 orang menjalani pemeriksaan dan rawatan di beberapa hospital kerana keracunan makanan selepas makan di sebuah gerai di Siputih, Batu Gajah. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, meminta umat Islam dan masjid di seluruh negara mengadakan solat hajat esok selepas menunaikan sembahyang Jumaat. Langkah itu bertujuan supaya orang ramai terhindar daripada kesan kepanasan melampau. Orang ramai turut diminta mematuhi saranan Kementerian Kesihatan untuk mengelak penyahidratan dengan banyak meminum air sekurang-kurangnya 6 hingga 8 gelas sehari. Seramai 13 individu ditahan selepas beberapa lokasi dipercayai berkaitan dengan militan Daesh digempur bahagian Counter Terrorism Cawangan Khas Bukit Aman semalam. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar menerusi laman Twitter rasminya memberitahu pihaknya turut merampas beberapa dokumen berkaitan Daesh.
Susulan serangan bunuh diri di lapangan terbang Zaventem Brussels. Berdasarkan rakaman CCTV, pelaku telah menyembunyikan bahan letupan di dalam beg pakaian yang dibawa mereka ketika masuk ke lapangan terbang berkenaan. Komander militan Daesh dan pembuat bom serangan di Paris dipercayai sebagai suspek utama dalam siri serangan tersebut. Najim Lacroix, 25 tahun, dibesarkan di Schaarbeek, Brussels. Baiklah, sekian sahaja Semasa 7. Assalamualaikum dan salam sejahtera.